Nama saya Diaul Muhammad Ashraf. Nama artis Yaul Achab. Umur 29 tahun. Kelantan-born artist Diaul Muhammad Ashraf is a self-taught street artist whose works captivate people who normally stop to admire the creativity. In mid-February, Diaul with 15 other artists completed 65 paintings of animals, birds, reptiles and insects at several back lanes across the Sultan Abdul Aziz Royal Gallery. Okay, sebab intention ni fikir asalnya dia nak tempat family. Kalau dia suruh awalnya dia memang suruh I lukis macam Penang Street, ada basikal apa semua. Tapi I tak rasa family nak datang untuk tengok benda tu je. So I rasa nak tarik family kena tarik kids. So kids memang suka animal. I cuba propose lah benda tu. Mula-mula dia orang nampak macam boleh ke? Something macam tu lah. So I try bagi satu free artwork yang gajah kat sana. So dia orang suka, dia orang suruh proceed je. So now memang I nampak parents datang lalu. Dia tunggu lama-lama petang I nampak dia bawa kids. Each mural took 2 to 8 hours over a period of 6.5 weeks to complete. The 3D murals are part of the town's urban upgrade to enliven the lanes under the 6 million ringgit Royal Klang Town Heritage Walk project.